satu perkataan yang boleh menggambarkan akademik Fantasia? Sinaran, dia bagi cahaya kepada artis baru. Satu cahaya kepada artis baru. Ya, dia platform. Ya. Bagi saya memang dah sinonim, memang realiti, kerana memang hakikat dia pemilihan semua, memang keputusan semua berdasarkan keputusan semua, pilihan peminat. Kalau diberi peluang untuk mengubah Akademi Fantasia mengikut imaginasi masing-masing, bagaimana agaknya? Mungkin juri boleh bagi markah. Bagi saya, kalau tu boleh mengimbangi keputusan, buanglah pengundi tu. Jangan pakai pengundi. Okay, jangan lupa saksikan konsert akhir AF pada 9 malam Ahad ni di Astro Ria dan Ria HD. Jumpa di malam final.